Dah siap dah? Mana sakit? Katanya sakit sini. Ya. Oh. Mama. Makan ni. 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 Okay. Ni. Makan ni. Tama. Kenyang dia. Makan tak? Kenyang dia. Kenyang ya? Tadi berapa banyak? Tadi enggak banyak. Nah, habis setengah bungkus. Enak ya rasa apa? Sarden. Gede. Hilang ke mana kau itu? Hilang ke mana kau lama? Hilang dia. Bikin takut orang dia susah. Tu ada anjing kau. Kampot anjing. Kampot anjing. Hap itu anjing. Kenapa ya, macam mana ketakutan aja? Ya, susah aja deh. Ikan orang susah aja deh. Ikan orang susah aja deh.